kita sedang menanti lampu hijau dan juga dalam proses perbincangan lanjutan dengan pihak Kementerian Pelajaran dan pihak Kementerian sendiri melalui Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran pada dasarnya juga memberikan respon yang positif kepada peneguhan IPTA ini dan dinaikkan taraf kursus menjadi IPTA iaitu universiti awam. Kita telah mengadakan beberapa perbincangan dan kertas-kertas perbincangan dan penyediaan konsep, kertas konsep telah pun juga disediakan dan Rektor iaitu Tan Sri Nordin telah pun mengadakan beberapa siri perbincangan dengan pegawai-pegawai utama di pihak di peringkat Kementerian Pelajaran. There are numbers of criteria that we have to fulfill. Number one is the numbers of students. Number two, the numbers of academics or the teaching staff. Those are the areas that we have to improve ourselves. And also, some component of international students. We are working on it. In fact, we have already fulfilled all the requirements. Including some of the academic activities that we have already achieved certain level that allow us to qualify for IPTA.